Dan untuk mengetahui apa perkembangan yang boleh dijangkakan pagi ini di Istana Johor, susulan kemangkatan Tunku Laksamana Johor, Tunku Abdul Jalil bersedia di talian Wakil Astro Awani Johor, Suzi Mah Zainal Abidin. Suzi? Ya. Suzi, bagaimana suasana yang boleh digambarkan dari sana pagi ini, Suzi? Okey, saya kini berada di pekarangan Istana Besar Johor Bahru, di mana jenazah almarhum Tunku Laksamana Johor Tunku Abdul Jalil bin Sultan Ibrahim sedang dimandikan dan dikafankan. Namun pada 9 hingga 11 pagi, orang awam diberi peluang untuk menziarahi jenazah buat kali terakhir. Manakala pada 11 hingga 12.45, orang-orang kenamaan bersama-sama keluarga kerabat diraja dibenarkan masuk untuk memberi penghormatan terakhir. Selesai solat Zuhur dan sembahyang jenazah akan diusung sejauh 1.5 km ke tanah kuburan Mahmudia untuk istiadat pemakaman. Okey Suzi, adakah agaknya laporan ataupun berita mengenai jalan-jalan yang bakal ditutup untuk upacara ini, Suzi? Saya difahamkan jalan akan ditutup daripada pekarangan Istana Besar sehingga ke kubur di mana jenazah akan diusung. Sementara itu, saya juga daripada pemandangan saya juga terdapat petugas-petugas media sedang menunggu di luar pekarangan istana. Dan sementara itu, tempoh berkabung bagi kerabat diraja ialah 7 hari, manakala rakyat jelata 3 hari. Selain semua bendera diraja diarah diturunkan separuh tiang mulai semalam sehingga tamat tempoh berkabung. Okay, Suzi, terima kasih atas laporan itu. Itu tadi Suzi Mah Zainal Abidin, Wakil Astro Awani di Johor yang melaporkan tentang proses upacara kemangkatan Tunku Abdul Jalil.